China, antara negara yang terbesar di dunia. Dengan sejarah dia yang panjang, tamadun ribuan tahun, tapi ramai sebenarnya orang kita yang risau nak jejak kaki dekat sini. Hopefully dia orang tak makan lah kucing ni. Video kali ini Jejak Vacation bawa kita terbang ke wilayah Hunan untuk terus ke satu dunia yang lain. Tempat yang jadi inspirasi dunia Avatar. Hei, Assalamualaikum. Selamat datang ke Zhang Jiajie. Dari Malaysia, kita akan turun dekat airport Changsha, Hunan. Selamat datang ke China number one. Aku sebenarnya first time tau sampai China. And kali ni aku bawa editor aku, Haziq. Daripada ratus-ratus orang yang apply itu, dia seorang lah yang terselamat. Alhamdulillah. Kita kali ni pergi dengan tim Jejak Vacation. Kita nak explore salah satu natural wonders yang ada dekat China ni. Kita ke Zhang Jiajie. Hai. Ni bas karaoke ni. Okay, welcome to Hunan Province. Welcome to China. We will check out. We will be from the hotel. Sekarang sebenarnya pukul 12.30 malam dah dekat Changsha ni. So kita orang stay dulu dekat Changsha ni satu malam. Air second care. Dia akan bertanggungjawab edit video-video kita lepas ni. Kalau perform bagi tahu kawan, tak perform kita judge. Yeah. See you tomorrow. See you tomorrow. Yeah. Besok. Daripada Changsha ni, kita orang nak bergerak ke Feng Huang Town. Ada macam-macam cara lah. Kalau naik bas, ambil masa dalam 5 jam. Tapi kita orang naik bullet train. Dia akan makan masa dalam 2 jam je. Bapak nak naik train je, tapi security check dia memang macam terminal airport lah. Aku kena tahan sebab botol air. Bapak lah. Lega. Okey lah train dia, selesa gila. Dia yang bestnya sebab kita tak payah nak hasal-hasal seret beg luggage tu, tak payah. Sebab luggage tu akan straight sampai ke hotel dan kita bawa badan je datang naik train. Dia just nak bagi kita experience je. Standard lah, travel mana-mana negara pun hari pertama, kedua ni memang akan travel day. Pergi sini lah, naik train lah, apa semua berjam-jam. Oh, ada taiknya dia berata-rata. Ni antara hidden gems yang kita jumpa. Ni memang betul-betul definition berak mata-rata ni. Random gila tu. Tak tahan. Kawasan Hunan ni famous dengan kawasan penempatan lama. Binaan-binaan kat sini unik dan dah wujud sejak ribuan tahun dulu. Tapi China ni dia kekalkan sampai sekarang supaya kita boleh datang untuk tengok sendiri bandar lama ni. Sepanjang laluan ni kita nampak banyak rumah-rumah kayu dekat sini. Ni sebenarnya suku Miao punya tau. Suku Miao ni suku yang tanam padi dekat sekitar Furong ni zaman-zaman dulu. Tempat ni dia dah wujud 2000 tahun dulu lagi sebenarnya. Lantai ni memang betul-betul batu macam ni. Daripada zaman dulu dah ada. Memang sebenarnya boleh kalahkan Roman punya empire lah sebenarnya. Dia punya seni bina dia. Nak masuk ke Furong Ancient Town ni kena bayar dalam 128 yuan tau. Tapi dengan Jejak Vacation ni dia orang settlekan semua. Sesenang kita just bawa badan je.
cantik. Bila aku datang sini je, aku rasa macam masuk dalam movie Chinese tau. Kung Fu Fa Choi. Bayangkan 2000 tahun lepas kita hidup dekat kawasan ni. Aku suka dia punya cuaca dia, memang dia tak terik so rasa macam best. And then kita rasa vibe-vibe zaman-zaman Yunani dulu. What's I that? think try this one. Wulong, you know wulong tea. Oh, it's supposed the berry, but the they berry. just mix. This one tebu. Kita try kopi teh lokal minum dulu. Buah belanja, buah belanja. Try teh awal 5. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tahu hebe, boh. Tak rasa apa. And bayangkan kita minum dekat suasana ancient macam ni, kita rasa seram sejuk tu kan. Roh-roh orang zaman-zaman dulu yang mati perwira datang serap masuk dalam kita. So kita rasa teh ni lagi sedap sebenarnya. Jumpa roh tengah berjalan-jalan. Oh, beautiful. Okay, come here. Wah. Hi. What fruit is this? What is this? Jambu Thank you. Jumpa buah pelik tau, dia macam jambu air tau. Kita try. Bismillahirrahmanirrahim. From the bridge? Ya Allah, manisnya. Aku tak nak rasa buah ni tapi sedap gila. Tanah kat China ni subur-subur. So kalau datang China ni, try lah rasa buah-buah diorang. Sudah sedap. Ni sebenarnya buah pear tau. Nama dia William Pear. Tapi masa makan tadi dia tak boleh nak digest sebab rasa dia memang manis sangat-sangat, lain dengan pear yang selalu kita makan. Kalau datang China, boleh try. Aku recommend sangat-sangat. Confirm gaut pemakan sebab manis sangat. Dia tak tepung lah. Tak tepung, dia kayu macam ni, dia tolak. Bukan batu tu. Batu belah, batu tangkuk mak kau. Tapi batu dia pakai besar macam tu tau. Serius lah? Besar. Tu lesung batu. Besar batu tu yang... Inilah Gen Z. Kat sekeliling kawasan ni ada banyak tangga-tangga misteri yang kita boleh explore sendiri. Masuk kat tempat-tempat yang lagi epic kalau nak ambil gambar. Sugoi. Tempat apa ni? Kau bayangkan tengah-tengah tu air terjun, keliling dia semua bandar pekan yang lama. Memang cantik gila-gila. Ini memang betul-betul aku tak expect lah. Ada bandar dekat sekeliling air terjun. Memang macam bukan dunia betul lah. Tempat macam ni kalau kita pergi saja kan, sendiri apa semua, tak jumpa tau hidden spot untuk ambil gambar. Tapi kalau kita pergi dengan guide yang betul, yang dia betul-betul tahu pasal tempat tu, kita dapat tempat-tempat spot ambil gambar macam yang aku tengok sekarang. Kau bayangkan 2000 tahun dulu, ada penempatan orang dulu duduk kat kawasan ni. Macam mana dia bina kampung ni dekat kawasan ni. Berbukit bukau, tepi sungai tasik ni. Terima kasih tu. Kalau tak time-time macam ni kan, aku depan PC. Itu Kita sekarang ni ada dekat atas hulu air terjun. Kalau kat Malaysia, kita tengok atas hulu air terjun ni takut ada bunian ke apa. Tapi Chinese ni, dia take it to the next level, dia buat penempatan dekat tempat ni. Can try? Kat sini ada banyak dia jual makan-makan apa semua, air buah, kita boleh cari. Kalau lah kita dapat makan ni, tak boleh. Dia tak halal lah mostly. So, bahaya. Walaupun nampak macam nasi goreng biasa, tapi kadang-kadang dia pakai lard dalam tu. And then ada minyak-minyak yang apa tak tahu. So better bawa guide. Okay. 免费拍 Mia. 萨瓦迪卡 Sawadika. 这里 Oh Thailand ah. Muka Thailand. Oh mempunyai. Oh dragon. 130节 Oh 吧。 beautiful. Nah, dia orang cantik dia buat. Kreatif ada orang ni sebenarnya. Cari chestnut. Kalau macam ada chestnut macam tu kacang-kacang buah-buah boleh try. Okay. OK， No. Not okay.
Dekat bawah ni kita boleh experience kawasan ni, naik boat sekitar sungai ni. Serius epic gila. Ni atas gunung tapi ada sungai macam ni. Kita boleh tengok air terjun tu daripada bawah. Dia pakai dia macam ni. Macam tu And done. Pelik sangat dia punya life vest. Yang penting kepala je. Macam tu. Kepala terapung lah. Benda tu ni. Siapa lah design benda macam ni? Ferry ni akan ambil kita daripada seberang sungai sana ke seberang sungai sini untuk kita pergi ke bus terus. So kita tak payah nak jalan kaki jauh. Kita naik ferry ni dalam 5 minit sampai ke seberang sini. Tapi best lah experience dia. Dia tenang je rasa. Kita dapat tengok pemandangan daripada bawah ni. Sorry for waiting. It's tomorrow. Tomorrow, everybody take the photo for real. Okay. We wait as tomorrow. Everybody take the professional video. Rasa sayang, sayang, hey. Rasa sayang, hey. Dia yang paling best bila travel macam ni. You should sky the best one. The best one, okay. Yeah, follow me to check. The best time bila travel macam ni, kita time makan sebenarnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dekat China ni Muslim community tak banyak tau, tapi ada sebenarnya, ada. So jangan risau kalau kita pergi tempat macam Zhangjiajie ni, ada halal restoran dekat sini. So tak payah fikirlah pasal makanan halal susah nak dapat ke apa. Yeah, you eat. Siapa-siapa tak kerti pakai chopstick dekat sini lah tempat dia nak belajar. Special kita minum air pakcik Dayau ni. Style lah. Air oren Dayau. Terasa dulu. Air apa ni? Dayau. Macam air Mirinda oren. Dia try Dayau. Bukan Dayau tu air. Oh, sedap lah telur dia. Telur kosong sedap. Thank you. Oh, very good. Alhamdulillah. Kita orang tak try mi tarik dia sebab speciality dia orang mi tarik sebenarnya. Next time kalau datang sini boleh try mi tarik dia sebab kita orang datang tengok dah ready lah makanan. Alhamdulillah. Kita sampai ke final destination kita. Lepas makan, kita orang check in dulu untuk rehat dan solat sebelum sambung perjalanan kita. Dia ada terrarium tau. Ingat macam pokok mainan. Dia punya pokok hidup tau. Dah macam siap ada gunung berapi lah ni. Itu lah style lah, serius lah. Kalau aku ada rumah aku nak buat mini satu, aku nak letak kerengga banyak-banyak lah tadi. Tak apa? Kerengga. Tu kalau nak kerengga aku letak dia atas ni. Dia lagi style kalau letak hidupan haiwan dalam ni. Katak apa semua tenggiling, lalu celah ni. Yang kecil versi kedai tu ni. It's style lah, kita rasa macam kita god. Bukan hidup lah. Yang hidup lah. Yang hidup lah. Dekat rumah dia. Rumah dia, Paludar ni. Oh, style. Oh, abang ni power lah. Rumah dia ada tau benda ni. So tanam apa? Sayur, kacang semua ada lah. Dia pokok hutan. Pokok hutan. Ini bilik cik lah. Okey. Dekat 15 eh? Okey, dekat 15. Dekat Zhangjiajie ni, kita akan stay dekat Days Hotel by Wyndham 2 hari kat sini. Kita bilik 15. Bilik kita 15-19. Assalamualaikum. Wah, menarik bilik dia. Cantik tau. Kita kat tingkat 15 boleh tengok terus bangunan kat bawah. Oh, boleh skodeng. Weh, benar. Kau tinggal je beg kau kat bawah. Ha?
Aku kena ambil. Itulah ada assistant. Oh, best. Lain kali aku bawa kau lagi travel. Ada tukang angkat beg. Dulu aku selalu bercita-cita ada tukang angkat beg. Finally. Oh, katil kat China ni mostly semua best-best tau. Dia orang made in China tapi quality punya sebenarnya. Oh, daripada awal first day lagi tolong tidur katil best gila. Oh, tengok dia punya view cantik tu. Oh. Tingkat 15 ada taman tergantung Babylon kat sana. Ada satu je masalah yang aku tak puas hati sikit. Tak, dia punya toilet boleh see through. So siapa-siapa tengah lepak kat sini, tengah clear minda, boleh tengok member berak sebelah. Itu je masalah dia. Wujudmu di sini di tanah anak merdeka. Boleh betul, tak ada masalah, jangan risau. Dina, siapa? Oh, sejuk punya atas Zhangjiajie ni. My name is Becky. My Chinese name is Fang Beibei. 两在老屋你问我。 Naik bas turun bas, naik bas turun bas. Itulah hidup. Pakcik ni muka Melayu lah. Pakcik ni. Dia dapat tour guide baru sebab Jackie tu ada masalah kecemasan. Bini dia tiba-tiba beranak. Tiba-tiba beranak, bapak random tau. Terus sekarang dekat 72 Chilo, dekat sini street market sebenarnya. Kita boleh tengok bangunan-bangunan kayu ni tinggi-tinggi. And ramai sangat orang boleh belah kat sini. Habiskan masa dia orang malam-malam dekat Zhangjiajie ni. Ini memang pelik-pelik lah. First time aku nampak bangunan yang macam ni tau. Kat sini dia macam tempat Dracula menyorok. 72 Chilo ni dia dapat Guinness World Record bangunan yang dia buat atas tiang yang paling tinggi di dunia tau. Dia macam rumah kampung tapi bertingkat-tingkat. Dia macam next level untuk elakkan banjir apa semua. Apa benda tu ni? Tak tahu macam mana dia orang fikir untuk buat bangunan yang pelik macam ni. Dia macam avant-garde punya, macam Salvador Dali punya lukisan. Dekat sini bila sunset ramai sangat orang berkumpul untuk tengok lampu. Dia buka daripada 72 Chilo ni. Kemelapan seluruh tempat ni jadi tempat macam pesta tau. Tapi kan, dia tak ada apa-apa history dekat sini tau. So bila aku tanya apa benda yang special pasal tempat ni, dia orang pun macam tak tahu apa yang special. Dia orang cakap, ni just hotel lah sebenarnya. So macam untuk tarik pelancong datang malam-malam dekat sini. Pada jauh kita nampak ada satu kedai hijau. Kita tanya dia halal ke tak. Oh, memang halal. Macam best tau dia masak. Tapi kita orang baru je makan masa datang sini tadi. Tak apa, save it for later. Assalamualaikum. Halal. Thank you, Shishe. You from here? From China. From China. Dia dekat sepanjang street ni ada 4-5 kedai yang ada makanan halal. So boleh pilih apa je. Orang kat sini dia orang buat live merata-rata tau, tepi jalan, basuh pinggan semua dia tengah buat live. Macam sekarang tak tahu dia borak pasal apa. Follow the boy. Finally kita dapat juga tengok Show outdoor yang paling besar di dunia memang memorizing. cantik sangat tau. Dia buat set ni daripada Gunung Ganang tau. Belakang tu Gunung Ganang.
memang kita rasa memang betul-betul ada dalam dunia ni tau, sebab dia punya sound dia memang betul-betul power lah, kiri kanan depan belakang, and kita dapat tengok show dalam gunung, betul-betul dalam gunung. Background dia, kita boleh nampak pokok-pokok ganang, and then duduk atas ni memang cantik sangat-sangat tak. Oh, dahsyat ah, dia orang punya show. Dia just show love story je sebenarnya. Cerita dia pasal love story antara seorang ni dengan seekor musang tau, spirit musang. Tapi dia buat jadi epic gila-gila tau. Pada atas gunung ni, tengok dia punya show tercelah gunung ganang. Lampu-lampu dia, lepas tu dengan pop-pop tiba-tiba kau kilat, tiba-tiba keluar salji macam. Dahsyat ah, dahsyat serius. Aku tak suka lah cerita cinta-cinta ni, tapi ni macam lain macam kau lah. tak rasa feeling lah? Ha? Tak rasa feeling Aku sedih feeling lah? Aku nangis tadi. Aku pergi tandai dia kan. Pergi tandai aku kencing sambil nangis. Aku kat sini. Malaysia boleh tau sebenarnya buat event-event persembahan macam ni. Cantik je dekat Ipoh tu kan. Buka dekat Losuk of Tambun. Dekat area sana. How about your feeling? You see this show, it's good? I think it's cinematic. Cinematic You understand? Absolute cinema. Puas hati. Kita endkan malam kita dekat Zanjaji ni dengan show yang macam ni. So kita rasa kita bawa balik memori yang best untuk kita ceritakan anak cucu nanti. Yeah, maybe you find the Fox Safari. Okay. Wah, ada mak-mak dalam grup ni. You don't hunger each other. And I will wait you on the market, okay? Okay. Yeah. So tomorrow you don't need to take the luggage. Finally. Ya, makcik ni tak berhenti bercakap. Yeah, it's okay. It's really good. Good, right? Really good, ya. The breakfast, you know which floor? Sambung kan? Oi, banyak banget. Satu. Handphone aku tertinggal. Aduh. Aku shooting dulu. Kau jangan jadi Becky ya. Cakap non-stop. Okay, Diorang semua dalam ni. okay cantik. Sedap aku dah. Biasa ada sistem sebenarnya. Bawa semua barang. Shishe. Toche. Apa yang aku suka pasal Zhangjiajie punya bandar ni, dia campurkan budaya moden dia dengan culture tradisional. Kalau kita tengok dekat kiri kanan dah naik semua bangunan-bangunan moden apa semua, tapi dia still kekalkan bangunan lama dia dekat tengah-tengah ni. So kita nampak macam cantik lah, cantik. Dia balance sangat lah. Oh, jangan. Hui, mau apa? Kadang-kadang bila datang tempat-tempat orang ni, aku suka explore pasar dia tau sebenarnya. Sebab kita dapat tengok macam mana tumbuhan yang ada dekat kawasan ni, macam mana ikan-ikan yang dijual. So kat sini lah kita dapat tengok betul-betul budaya komuniti diorang, makanan diorang apa. Pasar ni dia memang betul-betul tepi jalan je. So memang tengah sibuk sekarang ni, dia macam kat Chowkit tu. Ikan keli bukan? Oh, big. Jad. Besar gila ikan dia. Ikan apa ni? Semilang. Dia macam ikan semilang. Dia ni style macam ikan keli tapi besar bapak makan orang kat sini. Kau ingat dia rendam dengan kunyit dulu sebelum jual. Rupanya memang ikan ni warna kuning betul. Wow. Dekat sini dia still guna timbang kati tau, timbang macam dacing tu. Wow. Ui, bapak. No honey. It's for honey. So baby. For eat. Eat the baby. Okay, can we eat? Is it halal? Some people they like eat fresh. Dia bukan lebah tau, dia terbuang jaket tau. Yang kalau gigit kau mati terus kau. Tengok. Tapi dia orang makan baby. So dia ketik kita makan dia. Ni kalau halal aku makan. Kita tanya Ustaz Zahid Rus. Heavy. Wah. Geli je. Dia tengok dia punya atas dia gerak lagi tau. Dia punya kukun dia.
makanan-makanan dia orang, culture dia orang, kita respect. Okay, share. So, not jalan tepuk orang ni, tengok makanan dia orang. Tengok buah-buah dia orang. Sebab buah je yang halal. So, kita fokus kat buah sekarang. Buah kat sini memang extremely cheap lah. Macam anggur ni 10 yuan je untuk 1.5 kilo dalam RM6. Sebab tu dia orang sihat-sihat tau. Makan benda sihat-sihat macam ni, fresh, murah-murah. Tengok, rock melon dia ni RM6 untuk 1.5 kilo. Oh, fresh gila lah buah dia. This is so cheap. Dia setengah kilo dalam RM4 tau. Oh. Kami RM5. Ini dia orang jual kuaci macam ni je. Tepi jalan jual kuaci. Becky, that one there's a green color. Is that halal? Some is halal. Oh, some halal. Yeah. Ada jual herbal egg dekat sini. Wife aku mesti suka. Dia suka makan herbal egg. And this one is a local snack. It's made by the stinky rice, Sticky rice. sweet yellow beef. They just made by the plain. This name is Papa. Papa. Yeah. Papa, mama, how? Oh no. Papa Mama. This is a similar pronunciation. This one made by the potato. Potato. Ni nama dia Papa. Dia local snack seorang sini lah. Dia memang betul-betul plant based, tak ada alkohol, tak ada apa-apa. So kita berani nak try. Disalut dengan daun oren. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, you take it first. Luar ni sticky rice. Dia macam mochi tapi dia lagi hard daripada mochi. Dia punya melekit ni memang macam pulut lah. Melekat kat tangan. Sikit je Kalau ada guide, kita berani nak try macam-macam. Kita tanya dia ingredient dia apa. Crayfish. Macam lobster kecil lah. Lobster kecil. Sesiapa yang mengidam katak boleh datang kat sini. Ni ada banyak sangat jual katak-katak, macam-macam flavor ada. Boleh datang kat sini. Ni hao. Oh, so cute. Dekat pasar dia memang rare gila. Kucing pun dia orang jual tau. Tak tahu ni untuk pelihara ke untuk makan. Sebab fully dia orang tak makan lah kucing ni. Kita sekarang dekat Zhangjiajie Forest Park. Matlamat kita daripada awal kita datang ke China ni nak datang kat sini lah. Nak tengok Avatar Mountain tu. Dahsyat lah. Kita tengok kat atas Bailong Elevator. Elevator outdoor tertinggi di dunia. Dari bawah lagi aku dah speechless tengok tiang-tiang gunung ni yang tinggi melangit. Aku excited betul. Kat sini foreigner nak masuk checkpoint mana-mana dia kena pakai pasport mula-mula ni. Lepas tu kat atas semua pakai muka je, scan. Selamat datang ke Bailong Escalator. Yeah. Kita naik ke atas dulu. In 1 minute. Macam shortcut naik ke syurga. Bukan syurga lah. Shortcut naik ke langit. Elevator ni 326 meter tau. Tapi laju gila. Aku rasa tak sampai seminit pun tadi. Dah sampai tingkat paling atas sekali. Sebelum masuk ke kawasan Avatar tu, dekat sini ada jual-jual. Korang boleh beli sebelum masuk bawah. Makanan. Tak boleh makan, halal. Tapi ada buah-buah kat sini.
Tomato dia jual fresh dekat sini lah. Travel ke China ni memang macam ni lah. Memang ramai gila manusia. So korang kena bersabar sikit. Sebab kadang-kadang dia orang potong barisan lah apalah. Jom kita sama-sama tick satu lagi bucket list, Avatar Mountain. Batuan kat Yuan Jia ni memang unik sangat sebab sebenarnya ni dulu dalam laut tau. And then bila laut mengering, batuan-batuan kat sini macam tanah kat sini dia mekah, and then jadilah batuan unik yang kita tengok hari ni, Yuan Jia. Oh, memang salah satu natural wonders of the world lah ni. Dulu James Cameron datang hantar tim dia sebelum dia buat Avatar tu untuk study kawasan Hunan ni. And then dia orang decide untuk abadikan dalam cerita Avatar Himalaya Mountain tu. Dekat sini lah tempat dia. Sekarang kerajaan China dia tukar nama tempat ni daripada Yuanjiajie ke Avatar Mountain untuk tarik pelancong datang kat sini. Cantik lah. Dan kat bawah ni kita boleh tengok straight. Curam gila lah sebenarnya. Oh dahsyat lah pemandangan kat China ni. Kalau kita boleh jerit, Turok Batu akan keluar naga dari bawah tu. And then Jack Sully dia akan datang dari sana. And then dia akan tunggang Turok Batu tu. Itulah imajinasi James Cameron masa dia datang tengok tempat ni. Sini memang tak berhenti ambil gambar. Semua tempat lawa. Pokok ni lah. Apa yang best dekat atas ni, kita tak mengah sangat tau. Sebab dia punya oksigen ni tinggi aku rasa. Memang dia tak rasa macam gunung-gunung kat lain. Kalau kita hiking sikit, kita mengah betul lah. Tak cukup nafas. Tapi oksigen kat atas ni tinggi gila. H2O bergalva ni, kalsium klorida kontang dia agak tinggi lah. Kan kalau makan babi kan haram kan. Tapi kalau macam kita dia masak, ada asap babi, kita lalu kat asap babi, kita cium, macam mana? Apa hukum dia? Oh, dia Tiada hukum. tiada hukum. Dia ikat tali-tali merah kat sini. Ni kalau kat Malaysia ni last jadi kuil. Kat sini pun ada sewa baju-baju macam ni untuk kita ambil gambar. So kita dapat rasa macam traditional China punya Tuja. Baju merah dengan kawasan macam ni memang cantik, memang kena sangat lah. Which one for men? Oh, that one man. Oh, like this. Oh, murah je tau. 20 yuan dapat sewa baju macam ni, ambil gambar puas-puas kat sini. Dekat Zhangjiajie National Park ni ada bekal ke Tianzi Mountain. 最好是快最好是不要用生的。 Rekod dah. This is something
something new. Ni antara view cable car yang paling lawa, paling cantik aku pernah tengok seumur hidup aku. Sama ya. Zhang Ziaji. Dia bantuan kapur je tapi dia cocok-cocok macam paku yang menekan bumi tau. And then bila kita lalu dekat celah-celah ni, kita macam menembusi awan. So memang cantik sangat-sangat tau. Aku rasa ni lah kabel car dengan view yang paling cantik aku pernah tengok seumur hidup aku. Ya Allah, macam masuk dalam alam lain lah. Pada atas ni boleh nampak terus bandar Zhang Ziaji tau, tengok. Kita kat ketinggian 1,300 meter daripada permukaan laut. Duduk kat atas ni dia berkabus macam ni, memang dalam alam khayalan fairy tale lah. Dia punya batu kapur ni buatkan dia macam kita duduk dalam Jurassic World macam tu. Kita ni sebenarnya ada dekat atas plank je tau. Dia bukan atas titian tepi gunung pun, dia memang betul-betul atas plank. Tengok. Dia macam pasak plank tu dekat tepi gunung tu, and kita jalan atas tu. Ramai beribu-ribu orang jalan dalam satu hari. Apa kita percaya pada Tuhan Yang Maha Esa. Kita dah beli insurans etika sebelum datang. Tiba-tiba terpromote. Kat China ni antara benda wajib kita kena bawa benda ni. Ni memang membantu kita sangat-sangat. Bidet portable. Aku explain sebab dia kenapa. Toilet dekat China ni macam ni lah. Dia tak ada TV pun tak ada, kita bawa sendiri. Air pun tak ada tau. So kita datang sini, kita bawa bidet macam ni. Barulah kita boleh berak dan tenang. Sebab kadang-kadang bahaya tau, ada surprise. Buka ni pintu toilet, wow surprise. Sebab tu kita kena careful, sentiasa bawa benda ni ke mana je kita pergi. Serius dia sejuk atas ni. Make sure bawa lah light jacket macam ni. Tapi dia stable. Stabil dia. Oh ada. Ingat tahan sejuk lah. Tak tahan lah. Lemah kau. Wow, like a model. Model. Dia cakap dia nak replace Fan Bingbing tu dia cakap. Not Fan Bingbing. Kat atas Tianmen Mountain ni kita akan kena banyak jalan tau. Naik tangga macam ni untuk pergi ke tempat-tempat spot dia tu. So awal-awal Sebenarnya kan semua orang datang Tianmen ni nak datang sini lah sebenarnya. Kita naik gelas kaca merentasi gunung ke seberang sana. So nak naik situ kita kena pakai shoe cover dulu. Takut kita apa-apakan kaca-kaca kat bawah tu. Kaki-kaki kita busuk menghancurkan gelas-gelas tu. Oi, pakai kasut je. Pakai kasut terus. Kau ni make up. Oi, busuk geli tak geli ke? Monyet. Shit, aku ingat monyet tadi. Aku tengok takut belakang monyet tu. Aku ingat monyet dia duk kejar dia. Next time kasut bowling, tak payah nak sewa kasut dah. Buat macam ni je, sarung macam ni. Terus boleh main bowling. Relax. Sabar. Wah. Cantiknya. Cantik kau tengok metropolis China ni, Zhang Ziaji. Kita nampak daripada bawah macam kecil je bandar dia, tapi sebenarnya besar bapak tau. Tengok. Ujung ke sana ke ujung sana semua bangunan. You okay? Cik buka acar. Oh, dahsyat. Tak rasa gayat langsung sebenarnya. Kalau gelas ni dia panjang sampai ke sana mungkin kita takut tengok bawah, tapi sini macam tak nampak sangat bawah. So macam tapi dia gayat, dia takut sebab ramai sangat atas ni, macam traffic jam. So tu yang buat takut sebenarnya. Sorry. 来，帅哥，停下，帅哥。1, 2, 3 ，OK。
Glass bridge tadi tu sebenarnya pendek je tau. Dia macam pusing satu bahagian gunung tu je. Dalam 60 meter lah. 2-3 minit dah habis lah sebenarnya. Tianmen Mountain ni unik sebab dia memang straight drop ke bawah tau. So, kita boleh nampak 1,300 meter ke bawah. Macam tempat lain, gunung lain, dia tak nampak straight ke bawah macam ni tau. Tapi Tianmen ni, kita tengok. Oh, straight ke bawah. Jatuh aku yang gaya. So macam perasaan? Perasaan dia sangat membabi buta. Ramai gila manusia. Ya Allah. Kita ada turis lain pun. Semua ni turis China tau. Tapi ramai gila-gila. Memang China tak perlukan mana-mana turis lah aku rasa. Untuk hidupkan ekonomi dia. Dia penat tapi dia macam still best sebab dia tak panas, tak berpeluh. Beautiful. Yeah. Of course. Shishi. Dari atas Tianmen Mountain ni nak turun ke bawah ada dua cara tau. Satu kita boleh naik escalator turun macam tu, tapi ada satu lagi the best way kita boleh turun tangga. Turun ke bawah. Siapa yang amalan banyak dia berlari turun ni. Ketitian. Itami o kanjiro. Itami o kangero. Itami o shanjoro. Shinra Tensei. Dekat sini dia ada juga macam platform-platform. Siapa-siapa yang lemah lutut tengah-tengah jalan tu, kita boleh duduk kat platform ni kejap, ambil nafas kejap sebelum kita turun balik. Finally! Daripada atas Tianmen Mountain tadi kita turun ke bawah, kita boleh jumpa square macam ni. Di tempat dataran, orang ramai boleh datang kat sini ambil gambar straight ke Tianmen Gate tu. Pintu ni kalau nampak dia macam ada bulatan betul-betul kat tengah gunung tau. Memang unik sangat-sangat. Kerajaan dia orang memang bagus lah. Dia bangunkan tempat ni jadikan tempat wisata macam ni. Ramai orang datang. Kita tak payah nak penat-penat tau hiking apa semua untuk datang kat sini. Dia ada cable car untuk naik ke atas and then turun dengan escalator je. Senang sangat tau sebenarnya. Nak pergi mana-mana kat kawasan Zhangjiajie ni besar sangat tau. So kita kena naik shuttle bus macam ni. We transfer another bus. Dekat Zhangjiajie ni dia bukan hanya ada tempat yang epic macam Avatar Mountain tu je. Sebenarnya dekat sini ada banyak juga aktiviti-aktiviti lain tau. Macam kita boleh jalan atas Glass Bridge dekat sini and kita boleh zipline. Sekarang kita dekat Grand Canyon nak buat semua aktiviti-aktiviti outdoor yang adventure macam tu. Jom. Memang kalau kita nak explore kawasan-kawasan ni kita kena pandai tengok timing tau. Sebab kalau kita salah timing memang boleh beratus sampai 5-6 jam lah. Ramai sangat masyarakat China kat sini. Hai. Malaysia. You from China? Korea. Korea. YouTube. Ya. Hai. Hai. Thank you. Wah. Kita ada dekat jambatan yang paling ikonik dekat Grand Canyon ni.
Tempat ni memang ikonik sangat. Kalau korang ingat, tempat ni pernah viral tau. Masa dia orang buka mula-mula 2016 dulu, penuh. Ribu-ribu orang datang sini untuk naik atas jambatan ni sampai tempat ni terpaksa tutup sekejap tau masa tu. Honestly kan, dia punya kaca ni macam dah cala-cala, tak nampak sangat straight ke bawah tau. So macam tak takut pun sebenarnya, rasa macam tak jalan atas jambatan biasa. And then dia punya tali-tali ni, dia macam memang tak bergegar langsung jambatan ni. Memang strong sangat lah sebenarnya. Ilah Allah. Serius lah, gayat ke? Gayat. Tak gayat. Goyang. Dia punya dalam bas cerita pernah pergi perang lah, lawan Jepun lah. Kat sini gayat. Tak gayat. Goyang. Wah, tengok sungai. Daripada atas ni boleh nampak straight ke bawah sungai-sungai canyon ni. Cantik lah. Ketinggian dia dalam 300 meter. Tengok ke bawah. Bayangkan macam mana dia orang boleh buat jambatan macam ni dalam kaca berat macam tu, cross 430 meter ke seberang sana. Dahsyat lah teknologi China ni. China ni memang semua benda dia nak all out. Dekat Zhangjiajie ni je ada banyak yang Guinness World Book of Record. Macam elevator tertinggi di dunia, jambatan kaca terpanjang di dunia, ni kabel car terpanjang di dunia. Semua dia nak tapau lah. China number 1 kan dia punya ni motto. Jalan-jalan. Untuk siapa-siapa yang ada penyakit gayat ke apa, jangan risau sebab dekat sini dia ada platform putih lah sebenarnya, platform yang tak nampak ke bawah. Ada rama-rama dalam perut sekarang. Tapi rugi kalau tak cuba. Dah datang jauh-jauh. Kita akan cuba skyline. Lepas tu kita akan slide turun bawah. Akak ni berbakat lah, boleh join Nona. Boleh host Nona. Nona macam ni. 1, 2, 3. Aku tak rasa takut sangat sebab cermin dia macam kurang jelas lah saya cerita. Betul. So macam okey. Tapi sini tinggi ni. Dia patutnya letak polarizer tu. CPL dekat cermin kan, supaya nampak straight ke bawah. Kalau betul clear ni boleh nampak bawah ni, memang kita rasa feel gila. Feel azab maut, sekartu maut tu dah dekat lah. Dia punya gelas ni boleh tampur dalam 10 tan tau. Tengok betapa tebalnya kaca dia, 3 lapis berlayer-layer. Dah air merama kat sini, nampak? Nampak? Aku takut dengan aku. One glass can afford 10 pounds. Okay, there are 6 pieces of How many elephant? elephant. Yeah, some people bungee jump now. Yeah, some people bungee jump now. Kita dapat tengok bungee jumping. Siapa yang ada telur, banyak telur, boleh try bungee jumping kat sini. Ni ketal lutut tak? Oi, Ketal? takut gak. Ketal Takut ke? Setengah lah. Aku jalan dekat putih. Makan bangsa. Baru betul bungee jump. Puati lah. So far aku rasa aku suka sangat Grand Canyon ni sebab kita boleh buat macam-macam aktiviti dekat sini tapi dengan skala next level sebab view dekat sini memang epic. Ada ke? Balik wapis lah. Come on everybody. Yang close me. Menarik sangat. Menarik. Kena cuba. Alhamdulillah saya dah lepas si Glass Bridge dengan jayanya. Lutut masih okey? Tak getah eh? Lutut tak getah. Alhamdulillah. Ya Allah, penat ya tangga. Non-stop tangga. Macam mana macam makcik, macam pakcik boleh tahan datang kat sini. Macam naik tangga okey tak? Okey. Masih okey lah. Okey. Oh, kuat lah agak semua benda perfect dalam muka bumi ni tau. Allah bagi kesihatan Kesihatan yang untuk tengok dunia. Sekarang ni kita nak rasa pengalaman terbang daripada gunung sini ke gunung sana, zipline macam tu. Memang dahsyat lah. Kau bayangkan tu. Zipline sepanjang 300 meter ni, crossing segala canyon ni memang mind blown gila-gila lah. Pengalaman ni saya sangat dapat ke tempat lain. Oh, you ready?
Ready. Okay, let's do this. Need passport? Passport. Ready? Zipline dia ada banyak tau, so kita boleh pergi semua orang serentak tau. Ada banyak, ada belah-belah kat sini. Sesuai untuk orang muda. Yes. Go Zanjaje. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Zanjaje Hamme. Allahu Akbar. Aqimus salah. Best. Andy, dia bukan macam zipline tradisional yang kita duduk macam satu kali tu, bukan. Dia memang betul-betul macam kerusi tau. So kita macam memang relax betul lah sebenarnya. Kita akan slide kan? Oh, dahsyat. Dia yang kelakar, aku bawa Action 5 ni. Tengah duduk. Duduk lah. Pasal kan tak ada tali, dia tak bagi lah kan. Aku tak ada bucket. Duduk tu aku keluarkan senyap. Bagi lagi. Dia tengok aku, dia nampak dan tu tunjuk. Okay. Tak boleh nak shoot pakai action cam tak ada tali macam ni. Ya. Dengan budak kan aku ajar. Dengan orang tua pun dia nak. Dalam Zoom mes bersopan santun apa semua. Kau keluar aku ajar. Tak ada tulis sopan santun. Dia nak buat satu lagi benda kat stream kat sini. Kita akan slide, gelongso, turun ke bawah. Sekarang baru aku faham kenapa China dipanggil number 1. Thank you bang. Dia macam askar lah. Oh, dia perang kan lagi. Kita kena pakai benda-benda macam ni dulu. Keselamatan. Takut jubur kita terkoyak kena selumbar tu nanti. Macam pakai apron, tapi pakai apron terbalik tau. Macam jubur kita di sini. Okay, you ready? Dia macam pasukan rela. Dia berperang tapi jubur je. Jubur je. Pakai Kevlar. Your hand, don't let down. Slow. Ke depan kan nak. Open. Your hand. Kita kena gelongso turun daripada atas gunung ke bawah gunung. Dua gelongso tertinggi di dunia lah. Sit down. China semua tertinggi di dunia. Semua number 1. Okay. Sit down. Open your leg. Open like this. Okay. Don't let down. Don't let. Slow. Oh, slow. Acuk kasut tu. Dia slow sebab kita control lah. Kalau kita nak laju, kita lepas tangan. Tapi kalau kita nak slow, kita turun tangan. Mu tak break. Sakit kaki aku terlipat nampak? Sebab aku laju sangat, lepas tu kaki aku ni dia kesat tau. Lepas tu bila aku tahan dia macam lipat je tu. Sakit tau, sengang-sengang tulang aku. Cari masaj lagi. Okay, dia kena lean dah. Tapi kalau tak air asa lagi best tu. Kalau ada slide, water slide akhirnya. Tapi slide dia tak semua kan sebenarnya. Kan dia macam tong. Dia mati je kalau salah. Lepas kita slide, kita tengok gambar kita. Kalau nak beli, kita beli. Beli ke? Beli gambar? Tak tahu lah? Lepas kita turun daripada slide tu, kita akan sampai kat sungai dia. Kita boleh naik boat macam rumah ni, menyusuri sungai ni. Oh, dia macam perfect package lah. Daripada kita start dengan jambatan, lepas tu turun dengan zipline, lepas tu naik gelongso lagi, and kita endingkan dengan boat macam ni. Setakat ni almost semua benda yang ada kat Zanjaje ni aku mind blown lah.
dengan pemandangan dia super cantik, ada terjun dekat sini kan, Gunung Ganang, canyon dia, dan cerutuk-cerutuk Avatar Mountain tu memang memang Allah kurniakan China ni something lah. Tempat ni memang betul-betul cantik lah dia buat. Sungai macam ni, ikan koi, ikan emas tau. Dalam sungai bebas macam ni. Selalu aku tengok ikan emas macam ni, ikan koi ni dalam kolam, dalam tempat buatan. Yang ni dalam sungai macam ni ada ikan koi. Aku underestimate. Honestly memang serius aku underestimate gila China ni. Aku ingat China ni kotor, macam bersepah. Rupanya sini memang bersih sangat-sangat. Cuma berak merata tu tak boleh buat apa. Jom kita tengok sama ada tu air terjun betul-betul ke ataupun air terjun fake. China ni bukan percaya lah. Kita fly drone sampai ke atas tu. Kita naik. Let's review the truth. Di mana datang sungai kat tengah-tengah ni? So kau rasa ni terjun betul-betul ke buatan? Aku tak tahu, tak nak komen. Hiking. Stamina memang kena kuat lah datang sini. Tangga memang banyak tu. Eskalator dia pun pakai batu fake. China ni memang fake. Hang memang fake. Jujur aku cakap, mula-mula aku memang underestimate sangat Zhang Jiajie ni. Final day. You go. Because I need to buy the. Tapi lepas datang sendiri, aku betul-betul respect cara China appreciate culture and nature yang dia ada. Almost semua facility dia orang jaga. And kerajaan dia cuba sedaya upaya untuk share view yang mahal ni dengan semua orang. Untuk kita datang dan kagum dengan keindahan yang Tuhan hampakan ni. Terima kasih subscribe, kita jumpa next time.